Uy. Are you friend? Woo. Shake of earn. Bukan. Jadi nak bu langsung nak sampah. Te quiero, casar. Ariato, casar. Sorry. Double. Ah, ada macam. Howling back. Right. Whew. No. Oh, kalau dia kena, dia kena, kalau dia kena dia berhenti. Okey, faham. Kalau dia kena dia berhenti. Tunggu jap. Heal jap. Allah, okey. Okay, aku faham dah. Kalau dia kena, dia berhenti pasti. Dia serang balik. Okay. Dia kena ada skill yang serang tak berhenti. Nyawa last. Serang tak berhenti betul tu, Chat. Kau Google jawapan ke, Chat? Dia kena Google jawapan. Marah tu. Dia kena serang jangan henti. Boleh dia macam ada stop dia punya tu. Serangan dia kan. Tapi tak apa, aku ingat aku nak tu kacam tadi. Tapi tak perlu, kau menang. You're strong. I'm very tired. Aku dah boleh terbang dah. Bukan terbang, dah habis jam. 900. 900, 999. Okay. Dapat apa? Dream Gate. Hold down while using the Dream Nail to set a Dream Gate. Travel to the Dream Gate. Huh. What is that? You continue. 1200 SM. Nak lagi. Dream Gate. Oh, dia ni kebal betul lah. Aku kena guna double jump lah. Kena guna double jump. Untuk mengelak dia tu. Okay, boleh. Yes. Dapat nyawa ke tak akhir ke?
Terlalu jauh untuk jalan kaki. Boyi Bolomi. Ah.